hari kedua. Alhamdulillah, pagi yang sungguh indah guys. Suasana di campsite Rakonesia Camp. Nhỏ lắm nhỏ. What's up guys? Nasi goreng ayam. Morning guys, morning. So the breakfast nasi goreng ayam lah. The breakfast sambil kita layan view yang macam ni. Jangan. Tembak. Jangan. This is our view. Let's go. So hari ni kita nak explore satu tempat guys. Ada terowong lah dia cakap dekat sini. So sekarang ni kita nak pergi ke sana. Okay, into the jungle. Let's go. Oh, belakang ni. Okay, kita nak masuk gua guys. Sebelum kita dalam bahaya. Let's go. Cepat ah. Tak ada. Jalan lagi. Dia ni. Alhamdulillah. Dalam. Ke dalam je. Seram lah guys. Okay guys. Dia macam baru lepas air naik, so tak cantik sangat. Now let's go. Kita keluar daripada gua ni guys. Buddy, be careful. Buddy.
Kita sampai je lah. Kalau kita berani duduk berapa? Duduk berapa? Hai. Apa kasut tu? Mami jangan kat sini tinggi. Kali ni lah. Jadi saya nak belajar berenang guys. Guys, jadi saya belajar juga guys. Koktail, ya. Rob, Hai. main apa? Hah? Main Berapa? adidu. Ah. Nombor. Lainnya. Makan apa ni hari ni? Ini kita makan nasi kari. Lunch. Kita ke lunch, kita ada apa ni? Nasi lah. Ada sardin, ayam goreng dengan nasi guys. Itu je guys. Ayam goreng betul-betul. Lepas tu kita ada sirap. Sirap koktail. Ya. Right. Kita nak makan. Okay. Bye. Guys, kita baru settle walk around dekat this campsite. Aku kita camp petang-petang. So tadi tengok orang mandi, sekarang ni kita rasa macam kita nak mandi lah. Okay. So jom tukar baju guys. Mandi ya? Guys. Jadi mandi tak? Tak. Hah? Nak mandi? Jadi mandi? Hah? Tak nak? Nak. Jom. Bersihkan baju. Okay guys, nak tukar baju, kita nak mandi. Let's go. Tak jadi guys. Hujan. Hujan. Hai, baru nak tukar-tukar baju tadi. Baru tukar satu lap tengok hari sudah hujan. So nak buat apa guys? Mau apa tak? Mau apa? Mau apa dik?
tahu. Tak tahu. Ada. Enggak mau enggak? Enggak. Apa nak buat ni? Makan lah. Apa lagi kita makan lah. Right. Nanti bibi kita makan dan makan lagi guys. Okay guys. So ni kita orang punya dinner guys. Kita tengok ada apa ni hari. Makan apa ni? Western. Kita ada spaghetti carbonara. Kita ada sausage. Kita ada ayam ala chicken chop. Right. So makan dulu guys. Bye. Belum masak dop. Sedap, masak. Ada mushroom tak orang mushroom? Maka macam tak macam import. Nampak? Ini. Hai. Makan kan? Dia makan awal sikit lah. Tak boleh lapar. Hai. Kita nak makan kan? Hai. Okay. Makan. Hai. Bye. Alhamdulillah guys, selamat pagi. Ini pagi hari ketiga. Right. Suasana dekat dapur ni sikit. So review sikit buat orang sikit. Lagi tempat ni. So tengok orang review kat belakang tu. Sejuk, tempat dia dah sejuk. So dah start. Okay. Alright. Tengok sikit. It's the morning view from Bako Nature Camp. Alright, so biasa nak buat breakfast, just nak makan lapar. Right, check it out. Siang. Alright, okay guys, so hari ni kita nak balik lah. So hari ni pagi lunch kat sini. So kita nak enjoy breakfast. Okay. This morning kita makan apa lah? Kita makan Roti canai. canai. Dengan kita ada this kari Ibrahim. Ayam. Kari Ibrahim. Right, ayam juga ni. Dengan kopi panas. Umi air Milo. Right. Nak. Right. So Nak main kat situ. Ni anak tu seorang lagi dia dah bangun ni. Awal dia bangun ni. Bagi seorang bangun. Okay.
Alright. So, kita orang nak makan guys. Bye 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 bye. Bye. Kan tak fikir-fikir pun. Tak. Tak ingat sini ni. Ha. Kenapa ni? So, jom kita tengok guys apa yang kita tengah view tadi. Ya. Masya Allah, cantik guys. Dah macam dalam filem. Sini Kak Didi. Ha. Tu. Hujan dah guys. Awal balik. Cantik lah. So orang baru dilanda ribut guys. Baru dilanda hujan sekejap. So ni hujan kan. Tadi hujan. Sekarang ni kita
balik. Sekarang nak sambung balik. Hujan sekejap tu. Lagi lepas sekejap. Alright, so kita review sikit dia punya kemah 4.2 Apenas. Alright, so ni kat luar dia tengok di sini, tapi bersepah sikit lah. Bersepah sikit sebab yalah dah hari kedua, lepas tu dah pagi kan, pagi orang tidur. So memang bersepah sikit. Tapi tengok, memang selesa lah kat dalam ni guys. Memang selesa. Sini ada tingkap. Oh, tingkap net besar. Right, ni anak aku baru bangun ni apa dia buat entah. Okay, so dia tidur seorang kat sini. Dua orang dengan aku. Lepas ada seorang lagi kat sana, duduk dalam bilik. Bilik ni memang best guys. Memang gelap. Kat bawah tu pun ada air ventilation tau. So kita orang buka memang maksimum lah. So malam tidur memang sejuk. Okay. And ni bilik satu lagi lah. Ni bilik anak dara ni. Tengok anak dara tidur. Ui, lena bang, seronok. So sama guys, bawah dia pun ada ventilation kat belah sini. So ke bawah dia orang ni sebab bukit. Okay. So dalam dia memang cemerlang. Kita orang 6 orang tidur memang tak ada masalah. Right. So ni tengok, kita orang mesti sedap. Okay. Kita orang punya fly pun alhamdulillah air turun cantik. So kalau hujan pun tak risau, dia bertakung. Okay guys. Right. Di belah tepi dia guys. Belah tepi. Ni kemah. Memang cun lah kemah ni. So far puas hati lah. Okay. Right. Yang ni dia boleh buka lagi ni. Sebab dalam ni dia ada lubang lagi. Dia sepacak dari mana. Cuma masa kita nak pasang kemah ni nak pasang kemah ni, benda ni kita kena pack dulu guys. Benda ni kita kena pack ni dulu. 4 benda, 4 penjuru. Okay. And then baru kita boleh masukkan dia punya rod ni. Dah masuk rod tu, lepas tu dia terus naik. Memang senang. Tak sampai 10 minit kita orang dah bersiap lah. Kemah ni punya review memang terbaik.
guys. So signing off. Kita orang dah settle, dah kemas semua, dah mandi. Kan dah wangi-wangi dah. So now kita nak keluar. So ni jalan pergi nak balik. Alright. So tempat ni memang best. Sungai dia memang best, tempat dia pun best. Kan? Duduk dalam hutan semua. So memang kena dengan jiwa lah. InsyaAllah kita jumpa lagi guys di lain waktu. Jumpa lagi, bye. Bye. Bye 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 bye. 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 Okay. Bye-bye. Bye. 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 Jumpa lagi. Bye. Bye. Nanti jumpa salam. Bye. Kat semua tu. Cuci di dalam. Cuci di dalam. Cuci dalam. Pisang kat batu. Pisang.